selepas kita buat umrah untuk diri kita, boleh tak kita buat umrah untuk ibu bapa nenek ataupun orang lain yang telah meninggal, sekiranya mereka masih tidak melakukan lagi umrah yang yang perlu ditunaikan? Sebab hukum umrah ni diperselisih hukumnya. Sebab bila Allah sebut di dalam Al-Quran, wa atimul hajja wal umrata lillah, sempurnakanlah haji dan umrah. Sebab tu ada wujud di kalangan ahli ilmu, seperti mana yang dinukilkan oleh Syekh Bashankar dalam buku dia Al-Mughni fi fiqhil haji wal umrah. Mughni pada menjelaskan tentang hukum haji dan umrah, dia bahaskan tentang empat-empat mazhab. Beliau menyebut dalam mazhab Hanbali secara khususnya menyatakan umrah dan haji, umrah merupakan satu perkara, satu ibadat juga yang wajib ditunaikan. Berdalilkan juga apabila Nabi sebut di dalam hadis, umrah selepas ini masuk dalam ibadat haji selama-lamanya. Okey, jadi menunjukkan umrah itu wajib. Jadi kita tunaikan dulu, kalau sekiranya mereka tak lagi menunaikan haji, tak lagi buat umrah dan juga tak buat haji, atau depa buat haji ifrad saja tak buat umrah, maka kita tunaikan untuk mereka umrah. Tapi kalau dah buat, tak perlu tunaikan. Wallahu a'lam.